Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum and salam sejahtera, geng. So welcome back to my channel. And untuk video kali ini kita akan borak pasal bukan yang ni eh. Yang ni tak tahu benda dah. So yang ini BTS means Blue Tongue Skin. So sebelum ni aku ada deal dengan satu seller dekat Facebook dengan Telegram ni. Seller ni memang mantap, terbaik dan mantap lah. So aku dalam mencari binatang ni, BTS ni. Apa yang cakap tu laju? Blue Tongue Skin ni. So Blue Tongue Skin ni harga dia memang agak kekerasan lah. Tapi bak kata orang Kelantan, pandai royak, bui saja, gitu. So borak-borak sikit dan aku pun bayar lah. Tak murah, tak mahal lah. Tengok seller. Blue Tongue Skin ni ada beberapa jenis lah yang selalu dijual di pasaran. Contohnya Irian Jaya, Marauke, Halmahera yang aku beli ni, and last kali Azantik. Azantik ni dia kekurangan pigmen warna, so dia macam OKU lah, tapi dia cicak, so dia CKU, so dia jadi hitam putih and remind aku macam satu karakter dalam cerita Spiderman. Dah sampai rumah, aku pun unboxing lah aku punya BTS ni. So untuk video kali ni, aku tak joinkan sekali video setup sebab aku nak buat asing. And video kali ni kita akan borak spesifik pasal Halmahera Blue Tongue Skin. Halmahera Blue Tongue Skin ni merupakan Blue Tongue Skin yang termurah lah antara semua tu. Dia tak termurah sangat tapi antara termurah lah. So nama sebenar dia Tiliqua Gigas Gigas Halmahera, berasal daripada Indonesia. So ciri-ciri khas dia, dia ada warna merah-merah kekelabuan and marking hitam dia tu, belang-belang dia. Dia lain individu lain eh, ada yang cantik satu-satu kan, ada yang macam apa, bercabang, macam itulah marking dia. And dia boleh dikategorikan cicak terbesar jugalah. Tak ada terbesar tapi dia besar and dia slow sikit lah. Dia tak macam bearded dragon, dia tak aktif sangat. Biasalah dalam dunia ni mestilah ada kurang ada lebih kan. Mana boleh lebih ke? Lebih-lebih kan kena pijak pula. Untuk jangka hayat dia, kebiasaannya dalam captivity ni antara 15 ke 20 tahun. Tapi ada rekod yang mengatakan dia boleh hidup sampai 35 tahun. Untuk saiz pula, dia boleh mencapai 15 ke 24 inci daripada hujung hidung dia sampai ke hujung ekor lah. Please keep in mind, ekor dia ni boleh diputuskan eh. So nak pegang tu kena gentle-gentle, lemah lembut, lemah gemalai je. So bila dia stress, dia boleh putuskan lah ekor dia. And memang boleh tumbuh balik, cumanya nanti ambil masa and tak cantik macam sedia kala lah. Untuk needs and requirements pula, untuk jenis ni, Halmahera ni, dia perlukan 60-80% humidity ataupun kelembapan. So boleh spray 1-2 kali dalam tank tu untuk kekalkan lah kelembapan tu. Blue Tongue Skin ni juga perlukan hiding spot, lagi banyak lagi bagus sebab dia tak suka sangat tunjuk diri dia. Dia macam malu-malu sikit. BTS pun malu kan. Ni awet TikTok gelek-gelek tak kerti malu tu, tak tahu nak katalah. BTS ni juga memerlukan lampu UVA dan UVB untuk dia kekal sihat lah daripada segala penyakit yang bakal ditimpa. Contohnya MBD. Dia perlukan lampu tu sebab lampu tu dia mimik matahari tau. So dia ada nutrien-nutrien dia lah, vitamin D3 dan sebagainya. Tapi aku ada tengok juga keeper-keepers yang bela tapi dia tak pakai lampu. Cumanya dia akan jemur seminggu sekali lah kena direct matahari. Tapi dalam jangka masa yang singkat lah. Sebab kang terentung pula member tu kang. Udah tak pasal-pasal jadi BTS alay. Untuk substrate ataupun bedding ataupun yang dekat lantai tu, boleh gunakan aspen wood ataupun kuku khas ataupun yang jenis tak berapa nak tajam yang boleh cederakan dia dan boleh buat dia mengorek, sebab dia ni suka mengorek. Seterusnya adalah pemakanan dia. So BTS ni adalah omnivorous ataupun omnivore lah. Dia makan daging, makan sayur. Untuk ratio ataupun nisbah pemakanan dia ni, boleh bagi 70-80% daging dan 20-30% sayuran untuk juvenile yang bawah 2 tahun. Meanwhile, yang atas 2 tahun boleh bagi 50-60% daging and 40-50% sayuran. Too much protein boleh buatkan kidney ataupun buah pinggang si BTS ni rosak lah untuk yang dewasa. Untuk kekerapan pemberian makanan, boleh bagi kepada baby yang bawah 3 bulan boleh bagi hari-hari. Meanwhile yang juvenile antara 3-8 bulan boleh bagi 3 kali seminggu. And yang dewasa antara 1-2 kali seminggu.
So korang mesti tertanya kan, apa contoh makanan daripada segi daging dengan tumbuhan tu kan, ataupun sayuran. So daripada segi daging boleh bagi melalui serangga, contohnya cengkerik, ulat roti ataupun mealworm, superworm, andubia dan sebagainya. Dia juga boleh dapat consume daging tu melalui telur, tikus kecil and high quality makanan kucing ataupun makanan anjing. Manakala dari segi sayuran, boleh try bagi carrot, labu, kacang hijau, brokoli dan sebagainya. Untuk kepastian boleh try boleh try Google lah apa yang boleh dibagi, apa yang tak boleh dibagi. And untuk minuman, kena provide air yang bersih and kalau boleh yang tak ada klorin. Bukan kalau boleh, memang tak boleh ada klorin lah, sebab nanti jadi toksik untuk dia. So guna bekas yang rendah, senang dia nak sedok kepala dia macam ni. Then yang besar lah untuk dia soak in, ataupun dia nak berendam ke kan, kalau dia panas sangat ke, dia nak mandi-mandi lah, boleh lah. Lupa nak mention, benda ni boleh membesar antara 2 ke 3 kaki. So kena provide tank yang sesuai lah, kena yang besar dan luas untuk dia. So geng, rasanya video sampai sini je. And yeah, terima kasih mana yang tengok sampai habis. And jangan lupa like, comment and share and subscribe. So video sampai sini je. I see you in the next video. Thank you guys.